Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Para jemaah sedang maya muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah bukti dan lambang kesempurnaan iman seorang muslim. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an Anas qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Daripada Anas radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak sempurna keimanan seseorang di antara kalian hingga ia lebih mencintai aku daripada kedua orang tuanya, anaknya dan juga manusia semuanya. Dalam hadis ini dapatlah kita ambil pengajaran, iaitu kesempurnaan iman itu menuntut kecintaan yang sempurna kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kesempurnaan iman seseorang mestilah meletakkan rasa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melebihi kecintaan kepada ibu bapa, anaknya dan juga manusia seluruhnya. Kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga mesti melebihi kecintaan kepada diri sendiri atau hawa nafsunya, sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan kepada Sayyidina Umar kecintaan yang sebenar, seperti yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Hisham radhiyallahu anhu. Ia berkata, kunna ma'an nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa akhidun bi yadi Umar bin al-Khattab, faqala lahu Umar, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, la walladhi nafsi bi yadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsik. فقال له عمر فإنه الآن والله لأنت أحب إلي من نفسي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم الآن يا عمر. Yang maksudnya kami mengiringi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan baginda memegang tangan Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Kemudian Umar berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, sungguh engkau sangat aku cintai melebihi apapun selain diriku. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, tidak, demi yang jiwaku berada di tangannya, hingga aku sangat engkau cintai melebihi dirimu. Lalu Umar berkata kepada baginda, sesungguhnya sekarang demi Allah engkau sangat aku cintai melebihi diriku. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sekarang engkau benar wahai Umar. Kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mesti didahului dengan kecintaan kepada Allah. Mencintai Rasulullah adalah cinta karena Allah. Kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mestilah diperlihatkan dengan lisan, dengan perbuatan dalam ibadat dan juga amalan seharian. Jadi persoalan, bagaimana cara mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Di antara cara mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, pertama sekali, mentaati perintah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satu cara mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang wajib kita lakukan adalah mentaati perintah baginda. Kerana mentaati perintahnya adalah bentuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah Taala dalam surah An-Nisa ayat 80. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man yuti'ir rasul faqad ata'a Allah. Barang siapa yang taat kepada Rasul, sungguh dia telah taat kepada Allah. Jadi kita ni taat dalam segala pekerjaan, dalam beribadat, dalam bermasyarakat, dalam berkeluarga, dalam apa keadaan sekalipun, kita mesti patuh mengikut cara dan ajaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam bekerja mesti bercakap jujur, mesti amanah, tunaikan hak dan tanggungjawab dan sebagainya. Manakala dalam berkeluarga pula, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah ketua keluarga yang begitu sempurna, yang membawa kedamaian dalam rumah tangga, seperti mengajak beribadat,
memberi kasih sayang, menghibur, bergurau senda dan membantu urusan rumah tangga. Yang kedua, menjauhi apa yang dilarang oleh baginda. Seorang mukmin yang mengakui mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajib menjauhi hal yang dilarang oleh baginda. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hashr ayat 7, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ataakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang dibawa oleh Rasul maka terimalah, dan apa yang dilarangnya maka jauhilah. Begitu juga sabda Rasulullah SAW ada berbunyi, ma nahaitukum anhu fajtanibuh wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Hal yang telah kularang kamu darinya maka jauhilah, hal yang kuperintah kepadamu maka laksanakanlah semampu kamu. Rasulullah melarang minum arak, bermain judi, memakan riba, memakan hak orang lain, berbuat kezaliman, memakan rasuah, menfitnah orang dan sebagainya. Jadinya melahirkan rasa kecintaan kepada Rasulullah SAW. Kita ni wajib menjauhi apa sahaja yang dilarang oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, umat yang cintakan nabinya sanggup mengorbankan harta dan jiwa dalam meneruskan perjuangan nabinya ke arah meninggikan kalimah Allah di atas muka bumi ini. Sentiasa taat kepada arahan Allah dan Rasulnya serta sentiasa menjauhi larangannya. Jadinya tibalah masanya kita ni sebagai umat Islam perlu menukar arah dan pandangan hidup ke arah mencontohi cara hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita sama-sama jadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai ikutan yang baik dalam kehidupan seharian. Marilah kita ni sama-sama tanamkan sifat cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita sama-sama menjadi umat Islam yang sentiasa bangga dan bersungguh-sungguh untuk mencontohi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam setiap aspek kehidupan. Ingatlah, kesempurnaan iman seseorang itu bergantung kepada sejauh mana cintanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Taubah ayat 24 yang maksudnya, katakanlah wahai Muhammad, jika bapa-bapa kamu, anak-anak kamu, saudara-saudara kamu dan istri-istri atau suami-suami kamu, kaum keluarga kamu dan harta benda yang kamu usahakan dan perniagaan yang kamu bimbang akan merosot dan rumah-rumah tempat tinggal yang kamu sukai, jika semuanya itu menjadi perkara-perkara kamu cintai lebih daripada Allah dan Rasulnya dan daripada berjihad untuk agamanya, maka tunggulah sehingga Allah mendatangkan keputusannya, yakni azabnya, kerana Allah tidak akan memberi petunjuk kepada orang yang fasik derhaka. Kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah, di samping itu juga untuk melahirkan rasa cinta dan kasih kita ni kepada baginda, iaitu dengan cara memperbanyakkan salawat kepada baginda. Kerana terdapat banyak kelebihan bagi orang yang sentiasa bersalawat ke atas baginda. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ahzab ayat 56, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Yang tafsirnya, sesungguhnya Allah dan malaikat bersalawat memberi segala penghormatan dan kebaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kamu kepadanya serta ucapkan dalam salam sejahtera dengan penghormatan yang sempurna. Dalam sebuah hadis dari Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, fa innahu man shalla alayya salatan sallallahu alaihi biha asyra. Maksudnya, sesungguhnya barang siapa yang bersalawat ke atasku dengan satu salawat, maka Allah akan bersalawat baginya dengan 10 salawat. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.